Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Berita pagi Sabah edisi Jumaat 5 Ogos 2022 bersama-sama saya, Anissa Daulus. Pewujudan Biro Kawalan Jenayah Hidupan Liar WBC Polis Diraja Malaysia PDRM menyaksikan sebanyak 50 perjawatan baharu Biro ini telah diluluskan pada pertengahan Julai lalu. Semua 50 pegawai dan anggota polis ini akan ditempatkan mengikut Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNKA Bukit Am Ketua Polis Negara Tan Sri Akril Sani Abdullah berkata demikian dalam satu sidang media selepas mesyuarat operasi bersepadu khazanah OBK di Kota Kinabalu. Tambahnya, biro tersebut membuktikan jenayah membabitkan alam dan haiwan juga harus diberi perhatian serius. WBC PDRM ini antara lain bertujuan mengekang dan memerangi jenayah dan aktiviti penyeludupan melibatkan hidupan liar semua kegiatan pemburu haram membabitkan pemerdagangan atau memelihara haiwan terancam atau dilindungi akan diberi perhatian. Dengan uh, penubuhan unit Wildlife Crime Bureau ini akan memberikan uh, impak yang lebih berkesan. Usaha ini akan kita terus lipat gandakan di masa-masa akan datang. Dalam mesyuarat uh, operasi bersepadu kazanah ini, seperti mana mesyuarat yang lepas kita juga libatkan NGO, NGO yang berkaitan dengan pemeliharaan dan juga pemuliharaan khasanah negara ini secara aktif. Turut hadir Ketua Pengarah Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan Datuk Abdul Khadir Abu Hashim dan Ketua Pengarah Jabatan Kastam di Raja Malaysia Datuk Zazuli Johan tiga prosedur operasi standard SOP berbeza telah dimuktamadkan berdasarkan Ordinan Negeri bagi Semenanjung, Sabah dan Sarawak berkuat kuasa serta merta. Sementara itu, operasi penguatkuasaan kuasaan menunjukkan peningkatan berdasarkan statistik OBK bagi tempoh Januari hingga Julai tahun ini merekodkan 60 kes dan 97 tangkapan membabitkan nilai lebih 3.8 juta ringgit. Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar berhasrat untuk membangunkan Sabah sebagai destinasi pelancongan kesihatan seiring dengan pembukaan laluan baharu penerbangan terus daripada negara jiran Indonesia ke Sabah. Antara laluan penerbangan itu termasuk Pontianak, Balikpapan dan Kalimantan. Menterinya Dato Jafri Arifin berkata, Sabah mempunyai destinasi pelancongan kesihatan berkualiti dan hikmat penjagaan kesihatan bertaraf tinggi. Justru tepat masanya Sabah menyasarkan destinasi pelancongan kesihatan dengan mempromosikan kemudahan terkini yang ditawarkan hospital khususnya kepada pasaran Indonesia. Datuk Jafri berkata demikian dalam satu pertemuan bersama Ketua Pegawai Eksekutif Batik Air, Kapten Mushafiz Mustafa Bakri, Pengurus Besar Muhammad Arif Muhammad Aziz di Ibu Negara. Tambahnya menurut rantaian nilai dan industri pelancongan kesihatan, ia pasti akan membuka peluang kepada pelancong untuk menurutkan lokasi pelancongan berkonsepkan nature healing yang ada di Sabah. Beralih perkembangan semasa COVID-19, angka jangkitan baharu terus meningkat iaitu 281 kes semalam, pertambahan 4 kes berbanding pada Rabu. Satu kes kematian direkodkan iaitu di daerah Papar. Kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima masih dimanjun. Semua daerah di Sabah mencatat jangkitan baharu kecuali Tongod. 8 daerah lain merekodkan jangkitan baharu dua angka manakala 18 daerah lain mencatat kes satu angka. Sementara itu 11 daerah mencatat peningkatan kes baharu dan 13 daerah lagi merekodkan penurunan. Sejumlah 276 direkodkan hari ini adalah dalam kategori 1 dan kategori 2 serta satu kes dalam kategori 3 dan 4 kes dalam kategori 4. Seterusnya ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah di Sabah. Produk dan jenama Anda kurang dikenali. Mau tingkatkan lagi hasil jualan, Terokai peluang package, pengiklanan produk, dan perkhidmatan Anda di radio RTM Sabah dengan kadar harga iklan serendah RM60. Anda boleh memilih Sabah FM, Sabah BFM, Sandakan FM, Tawau FM, dan Keningau FM. Untuk keterangan lanjut, hubungi kami di talian atau boleh email kami di, dan kunjungi Facebook resmi kami, ATM Sabah. Pernyataan Anda keutamaan kami. Penggunaan pendekatan baharu dan berbeza perlu digunakan agensi kerajaan bagi melaksanakan dasar dan menyampaikan perkhidmatan berkualiti. Setiap agensi kerajaan juga perlu menumpukan penciptaan, penambahan nilai, pengurangan kos serta perkhidmatan yang memenuhi harapan rakyat selain berimpak tinggi. Pembantu Menteri Pertanian dan Perikanan Sabah Datuk James Surati berkata, melalui konvensyen Kumpulan Inovatif dan Kreatif KIK, seharusnya perlu menjadi medan menyelesaikan pelbagai isu dan cabaran semasa berhadapan dengan tugas semasa. Beliau berkata demikian ketika merasmikan konvensyen Horizon Baharu KIK Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sabah JPVS di Dewan Serbaguna Wisma Pertanian di Kota Kinabalu. Datuk James turut berharap agar JPVS terus committed dengan budaya kreativiti dan inovasi ke arah pembangunan industri ternakan yang mapan terutama berkaitan ancaman wabak penyakit haiwan zoonotik dan ekonomik. Sementara itu dalam ucapan sebelumnya, pengarah JPVS Dr. Haja Norma Yusuf Mahu agar pembudayaan hasil yang diwujudkan melalui konvensyen berkenaan ke arah pemantapan perkhidmatan. Penganjuran melibatkan pembentangan dan persembahan enam kumpulan mewakili daerah Beaufort, Kota Kinabalu, Kudat, Keningau, Sandakan dan Tawau. Terdapat tiga fasa yang perlu dilalui peserta iaitu penghasilan, penilaian dan pengembangan projek. Lebih 431 kg sampah berjaya dikutip menerusi program Jalan-Jalan Pengut Sampah edisi Bakau Anjuran Jabatan Pelindungan Alam Sekitar JPAS di Wetland Ramsar Site Kota Kinabalu. Program tersebut telah dijayakan lebih 100 peserta dari pelbagai jabatan. Kita mau bagi awareness juga kepada komuniti dan penduduk sekitar dan pentingnya kita menjaga alam sekitar lah dan dan bakau ini bukan tempat kita pembuangan sampah isbat dia adalah satu apa ini uh, ekosistem yang bantu kita macam ada sharing tadi itu dia sebenarnya dia filter kepada pencemaran dia habitat kepada kehidupan uh, hidupan marin kan so macam semua kita punya seafood pun dia yang bermula dari sini perasaan saya mengikuti program ini lah kan, jarang-jarang uh, uh, sekali dibuatkan program macam begini dan saya bersetuju juga lah program ini uh, diteruskan uh, dari masa ke semasa. Kami amat berharap program ini akan diteruskan, contohnya untuk kali ini adalah edisi bakau, jalan-jalan pungut sampah edisi paya bakau. Jadi kalau uh, program ini boleh berterusan dan mungkin juga boleh diteruskan. Uh, dilakukan untuk edisi sungai dan edisi kawasan persekitaran yang lain. Pihak JPAS turut memaklumkan program seterusnya iaitu program menjaga kebersihan kawasan sungai akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Wanita usia bahagian Kota Kinabalu telah memulakan inisiatif dalam menjaga keperluan dan kebajikan asas khususnya golongan wanita dengan mewujudkan Center Usia Care. Perkara berkenaan dimaklumkan ketuanya Hajah Nirma Habibi dengan memberitahu bangunan pusat berkenaan telah dikenal pasti dan boleh beroperasi dalam masa terdekat. Menurut Nirma, bangunan berkenaan akan dijadikan sebagai pusat ilmu dan dakwah Selain sebagai pusat pengumpulan barangan bantuan sebelum disalurkan kepada bangsa banjir, kebakaran serta golongan memerlukan. Kita akan laksanakan projek ini telah berjalan dengan 80%, tinggal untuk melaksanakan saja bangunan ini berada di Tanjung Haru. Beliau menyatakannya ketika melakukan kunjungan kepada yang dipertua usia Sabah, Datuk Sapawi Haji Ahmad di kota Kinabalu. Menurut Nirmah, Wanita usia Kota Kinabalu juga telah melaksanakan beberapa aktiviti berteraskan keagamaan antaranya Majlis Khatam Al-Quran 100 Wanita Muslim dan Semarang Adil Fitri bersama anak-anak yatim dan tahfiz. Turut akan diadakan fardu ain dan kifayah yang menjurus kepada generasi muda serta khatam Al-Quran 200 anak-anak yatim dan tahfiz. Penduduk di Taman Sumarak Tawau digesa agar perlu sensitif dengan membersihkan halaman rumah masing-masing seterusnya membuang bekas-bekas yang boleh menjadi tempat pembiakan nyamuk Aedes. Ketua Bahagian Parti Pribumi Bersatu Parlimen Kelabakan, Haji Abdul Karim Abdul Wahid berkata, ini kerana taman perumahan tersebut tersenarai sebagai kawasan hotspot wabak denggi. Bagi mengekang wabak ini, pihaknya mengambil inisiatif melancarkan kempen gempur denggi bagi memberi kesedaran akan bahaya penyakit bawaan nyamuk edis sekaligus melaksanakan pelbagai aktiviti pembersihan dan keceriaan dengan bergotong royong. Mana kita tahu pada ketika ini kawasan Semarang ini telah pun menjadi satu kawasan hotspot ya telah penyebaran penyakit denggi di kawasan ini. Jadi kita sama-sama mengadakan program kesedaran supaya kita dapat menyedarkan masyarakat untuk kita membasmi penyebaran apa ni penyakit nyamuk edis di kawasan ini. Beliau memberitahu RTM selepas melancarkan kempen gempur denggi di pusat khidmat komuniti Mukim Semarak di Tawau. Beliau juga turut menasihatkan mereka yang mempunyai tanaman agar memastikan air pada bekas tadahan pasu bunga itu dibuang dan dibersihkan dengan lebih kerap. Lebih 15000 orang penduduk mendiami taman perumahan tersebut. Haji Abdul Karim turut sempat menyerahkan jalur gemilang kepada tujuh ketua komuniti Taman Semarak bagi keceriaan sambutan bulan kemerdekaan. Baik, perkembangan dari Sabah berakhir di sini. Keluarga Malaysia kekal patuh SOP. Kita jaga kita. Saya Anissa Daulas. Assalamualaikum dan salam hormat. Ingatkah kita kepada mereka yang dahulu berjuang untuk negara? i got you